marilah sepintas lalu kita menyaksikan aktiviti daripada laman web sepak Terengganu iaitu www.ganusoccer.net. Silakan Cik Alias untuk sepintas lalu aktiviti. Thank you.
Khususnya bersedekah si alias Muhammad Nader. Tetapi laman web dan sosial net untuk menjemput dan mengiringi yang terhormat Datuk Haji Ahmad Yusof, Presiden Sultan Masyarakat Sukarno, untuk menyempurnakan laman web www.ganusoka.net bagi musim 2007-2008 dipersilakan yang terhormat Datuk.